Tanda kesesatannya bila sudah tamat baca buku ini, sembahyang dah tak payah, sembahyang, puasa, semua taklif agama sudah tak dilakukan. Kononnya mereka sudah sampai peringkat hakikat. Siapa saja yang sampai peringkat hakikat maka rehat. Pak Bong ni belajar ilmu hakikat ni berbelas tahun di Indonesia, dan bila balik dia nyusun dah kitab Resi Insan. Lalu beliau mengumpulkan murid-muridnya. Murid-muridnya terdiri pada orang-orang profesional, pegawai bank, macam-macam pegawai, orang-orang profesional. Lalu kumpulan ini menubuhkan satu NGO Islam yang dinamakan Parkimah. Bukan Parkim, tapi Parkimah. NGO ini sangat aktif dalam menyebarkan ilmu Resi Insan. Boleh dikatakan di semua bandar-bandar besar di Malaysia ni, Malaysia Barat, ada pusat-pusat pengajiannya. Seperti di Seremban, di Johor Bahru. Yang paling besar ialah di Greenwood. Setiap tahun akan mengadakan kongres. Kongres itu bila diadakan setiap tahun, dihadiri oleh, nak kata ribu ada. Sebab saya pernah hadir pada satu kongres. Ramai yang datang. Bukan saja kerana mereka tertarik hati dengan ilmu Resi Insan ni, tapi sangat tertarik hati dengan ketokohan Pak Bong. Pak Bong ini mengaku dialah satu-satunya manusia yang memegang kunci ilmu hakikat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahil qail wa fil ardi ayatun lil mukminin wa fi anfusikum afala tubsirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini marilah kita cuba pahami sekali lagi, walaupun kita sudah selalu cuba memahami dan selalu kita sudah dengar penjelasan mengenai ungkapan kata yang sangat popular, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa telah kenal dirinya, sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya Allah. Ungkapan ini memang sudah disepakati oleh ahli hadis, bukanlah hadis Nabi, tapi adalah merupakan kata-kata ulama tasawuf. Selalu dikaitkan dengan seorang sufi yang bernama Syekh Yahya bin Mu'az Ar-Razi, yang meninggal dunia sekitar pertengahan abad ketiga Hijrah. Walaupun ungkapan ini bukan hadis Nabi, tapi kata-kata ulama, maksud ungkapan ini tidak berlawanan dengan Quran dan Sunnah. Malahan serari sejajar dengan Quran dan Sunnah. Bagaimanapun ungkapan tersebut telah disalahfaham oleh masyarakat Islam yang kurang ilmu dan kepahamannya, sehingga melahirkan apa yang dikenali dalam masyarakat kita di Malaysia, di Indonesia, ilmu mengenal hakikat diri, ilmu mengenal rahsia diri, ilmu kaji diri,
di Malaysia ni ada dua versi ilmu kaji diri ni. Yang pertama, tokohnya ialah Haji Ahmad Laksamana yang tinggal di Kota Baru, Kelantan, yang telah menulis kitab Hakikat Insan. Dan kitab ini dipelajari oleh ramai masyarakat Islam di Malaysia. Apa yang terkandung dalam kitab ini banyak yang menyalahi akidah Islam, hukum-hukum Islam. Kerana itu mereka yang belajar kitab ini, ramai yang tidak mengerjakan kewajipan dalam Islam, tidak solat, tidak puasa dan sebagainya, atas alasan bahawa mereka telah sampai ke tingkat hakikat. Dan kita ini telah pun diharamkan, sudah dipetuakan di peringkat kebangsaan dan peringkat negeri bagi kitab yang tak boleh dibaca oleh masyarakat Islam. Bagaimanapun kitab ini masih beredar secara rahsia dan ada saja masyarakat kita yang menyimpan. Dalam pengalaman saya ketika mengobat orang-orang yang sakit, terutamanya penyakit-penyakit yang dianggap misteri, didapati antara sebabnya ialah kerana mereka belajar ilmu hakikat insan ini dan memiliki buku ini. Macam-macam telah berlaku pada mereka yang belajar dan menyimpan buku ini. Pada tahun 2021, seorang ustaz di Kuantan, dia menghadapi masalah kesihatan yang serius dan sudah berubat di hospital berbulan-bulan tapi tak sembuh. Juga sudah berubat dengan ustaz-ustaz yang memberi khidmat rawatan cara Islam, pun tidak sembuh. Akhirnya kepalanya dari satu bulan ke satu bulan, satu masa ke satu masa bertambah besar. Besar. Sehingga akhirnya pakar-pakar di hospital mencadangkan supaya ustaz ni melakukan pembedahan kepala. Bila ustaz ni dengar saja bedah kepala, tak bagaimana ustaz ni telefon saya. Dia ceritakan penyakit dia tu A sampai Z. Saya tanya dia, ustaz ada belajar tak ilmu-ilmu yang agak-agak pelik? Dia kata ada. Ilmu apa? Ilmu hakikat insan. Lalu saya tanya, ustaz ada tak menyimpan buku hakikat insan? Ada. Dia kata ada. Sayang tak sayang? Kalau saya suruh bakar, boleh tak? Boleh saja kalau ini sebab saya sakit. Aku kata ustaz bakar. Bila buku ni dibakar, dia rasa lapang. Lalu penyakitnya itu hilang. Tapi dia rasa ada lagi sikit-sikit. Lalu abuk dan tanah tempat dibakar itu masukkan dalam plastik, diikat kuat-kuat, dicempak ke sungai. Barulah kepalanya yang membesar tadi mengecut jadi seperti biasa. Jadi dia tanya pada saya, kenapa buku? Kenapa buku ni tak ada apa-apa? Kata saya, biasanya orang-orang yang mengajar ajaran sesat ni didalangi oleh syaitan.
Jadi apa saja karya dia juga akan didalangi oleh syaitan. Jadi buku tersebut mungkin merupakan salah satu al-uqadu, salah satu simpulan sihir. Sebab itulah bila Ustaz simpan, menyebabkan Ustaz tersihir. Buktinya bila dibakar, Ustaz sembuh. Dan selalu juga pesakit-pesakit ni datang yang dah tahulah bawa buku ni, terus serah pada saya. Dan kita telah bakar kat saya berpuluh-puluh buku. Ni buku Hakikat Insan. Tanda kesesatannya bila sudah tamat baca buku ini, semayang dah tak payah. Semayang, puasa, semua taklif agama sudah tak dilakukan. Kononnya mereka sudah sampai peringkat hakikat. Siapa saja yang sampai peringkat hakikat maka rehat. Rehat. Yang kedua ialah Rahsia Insan. Kitab Rahsia Insan yang dikarang oleh seorang daripada Kedah bernama Haji Muhammad Hasan, yang terkenal dengan panggilan Pak Bung. Pak Bung ni belajar ilmu hakikat ni berbelas tahun di Indonesia. Dan bila balik, dia nyusunlah kitab Rahsia Insan. Lalu beliau mengumpulkan murid-muridnya. Murid-muridnya terdiri pada orang-orang profesional, pegawai bank, ya, pegawai, macam-macam pegawai, orang-orang profesional. Lalu kumpulan ini menubuhkan satu NGO Islam yang dinamakan Parkima. Bukan Parkim, tapi Parkima. NGO ini sangat aktif dalam menyebarkan ilmu Rahsia Insan. Boleh dikatakan di semua bandar-bandar besar di Malaysia ni, Malaysia Barat, ada pusat-pusat pengajiannya. Seperti di Seremban, di Johor Bahru, ya, di Kuala Lumpur ni 3-4 tempat. Yang paling besar ialah di Greenwood, berdekatan dengan Masjid Tengku Rahimah ke apa, di situ ada sebelah highway tu. Masjid apa nama? Masjid Tengku Rahimah. Setiap tahun akan mengadakan kongres. Kongres itu bila diadakan setiap tahun, dihadiri oleh, nak kata ribu ada. Sebab saya pernah hadir pada satu kongres. Ramai yang datang. Bukan saja kerana mereka tertarik hati dengan ilmu Rahsia Insan ni, tapi sangat tertarik hati dengan ketokohan Pak Bung. Pak Bung ini mengaku dialah satu-satunya manusia yang memegang kunci ilmu hakikat. Siapa yang nak dapat ilmu hakikat mesti belajar dia. Selain daripada itu, ada daya penarik untuk datang ke kongres itu, iaitu ada cabutan bertuah. Siapa yang masuk ke kongres itu, dia ada diberi tiket. Tiket itu ada nombor. Nanti di akhir kongres itu akan ada cabutan nombor bertuah. Hadiahnya bukan jalan-jalan, tuan-tuan. Walaupun macam kotak tisu hadiahnya itu. Tapi bila dibuka tu ada 10,000. Siapa yang tak mau datang? Pada satu kongres saya datang, saya tak dapatlah hadiah. Ada juga harap-harap yang dapat hadiah. Ada, saya tengok orang yang dapat 10,000, 5,000, 2,000, 1,000 ada. Itu daya penarik.
Tapi ini bukanlah saya nak ceritakan hal itu ya. Apa yang saya nak ceritakan, mereka ni memang tak semayang, tak puasa. Pasal apa? Saya sendiri pergi ke kelas-kelas mereka. Lebih kurang setahun. Memang penekanan bila sampai pada hakikat semua rehat. Siapa belajar tarekat penat. Sebab tarekat ni jalan. Berjalan saja. Dia buat macam tu tuan-tuan. Ini cakap saya ni, cakap mereka. Bukan saya buat-buat. Jadi tuan-tuan, selain daripada itu, kumpulan-kumpulan lain terlalu ramai. Kalau di Indonesia, kalau tuan-tuan tengok YouTube, ya, tengok TikTok, ada saya kelas-kelas, ya, tokoh-tokoh yang mengajar ilmu hakikat. Saya tak mau menyebutkan dah. Di taman apa itu, Danau Kota, ada pusatnya. Ada pusat pengajaran. Tapi yang herannya, pihak yang berkuasa tidak bertindak sampai sekarang. Di Taman Danau Kota tu tokohnya bernama Hadi Minallah. Hadi Minallah. Dia mengajarkan ilmu hakikat. Ya. Jadi sudah saya ceritakan latar belakang ni. Ya. Maka saya ingin menjelaskan maksud yang sebenar. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Supaya kita tidak terkeliru dan dapat kepahaman yang benar. Kita gunakan kaedah mengenal Allah dua tahap, dua kaedah. Yang kita tahu, kaedah mengenal Allah hanya satu kaedah, iaitu belajar ilmu tauhid. Ada bukunya, ada gurunya, disyarahkan, dituliskan, dipahami. Berdalilkan dengan dua dalil. Dalil ayat-ayat Quran, dalil nakli dan dalil akli. Tapi tuan-tuan, di dalam ilmu tasawuf, ini belajar mengenal Allah cara ini, cara menulis ilmu tauhid ini, diistilahkan mengenal Allah secara sama'i. Sama'i itu daripada sama' pendengaran. Menggunakan akal. Ya. Menggunakan buku atau kitab, menggunakan ustaz. Diterangkan. Jadi siapa yang akalnya cerdik, maka dia dapatlah ilmu yang banyak tentang tauhid. Tapi ada satu lagi cara mengenal Allah ni. Mengenal diri juga, yang dinamakan, yang diistilahkan mengenal Allah secara zauqi. Mengenal Allah dengan rasa jasmani dan rohani. Ayat 23 surah Az-Zumar ada menjelaskan tentang mengenal Allah secara zauqi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu nazzala ahsana hadisi kitaban mutasyabihan masaniyah taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlillahu fama lahu min had. Ini ayat ini kalau kita pahami, Allah menceritakan ada orang yang kenal Allah, kenal keagungannya, hati rasa takut, seluruh anggota menggeletar. Kemudian Allah tukarkan, sesudah takut, ditukar di dalam hati itu tenang. Sesudah menggeletar,
Allah hilangkan menggeletar jadi stabil. Ini dalilnya. Jadi kita gunakan kaedah mengenal Allah, dua kaedah mengenal Allah ini untuk memahami man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi bila kita gunakan kaedah yang pertama sama'i, man arafa nafsahu sama'iyan faqad arafa rabbahu sama'iyan. Siapa yang mengenal dirinya secara sama'i, maka dia dapat mengenal Tuhannya secara sama'i. Maknanya siapa mengenal diri dengan akal, maka dia kenal Allah dengan akal. Cara kedua, man arafa nafsahu zawqiyan faqad arafa rabbahu zawqiyan. Siapa yang mengenal dirinya secara zauqi, sesungguhnya orang tersebut mengenal Tuhannya secara zauqi. Jadi kalau kita gunakan dua kaedah ini, baru kita dapat kesimpulan yang betul, kepahaman yang betul tentang man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa nafsahu sama'iyan faqad arafa rabbahu sama'iyan. Siapa yang mengenal dirinya secara sama'i, maka dia dapat mengenal Tuhannya Allah secara sama'i. Apa yang didapat? Ilmu. Ilmu tentang diri dan ilmu tentang Tuhannya Allah. Cara sama'i dapat ilmu. Yang kedua, man arafa nafsahu zawqiyan faqad arafa rabbahu zawqiyan. Siapa yang mengenal dirinya secara zauqi, rasa jasmani dan rohani, faqad arafa rabbahu zawqiyan. Sesungguhnya orang tersebut telah mengenal Tuhannya Allah secara zauqi. Apa yang didapat? Yang didapat ialah ma'rifatullah. Jadi beza secara sama'i, kita dapat ilmu mengenal diri dan dapat ilmu mengenal Allah. Secara zauqi kita dapat makrifah tentang diri dan dapat makrifah tentang Allah. Dua-dua kaedah ni tidak dapat dipahami oleh tokoh-tokoh yang mengajar ilmu hakikat. Dan kita sendiri pun tidak ada maklumat yang betul. Kita mudah percaya, mudah terpengaruh kebenaran ilmu hakikat. Apa beza antara ilmu dengan makrifah? Ilmu mampu melahirkan iman dalam hati, ya, melahirkan iman. Tetapi makrifah boleh meningkatkan iman itu kepada yakin. Itu bedanya. Kalau seorang itu hanya berilmu mengenai kejadian diri dan kejadian Allah, dia hanya beriman saja. Sampai tak yakin tak boleh. Karena peringkat yakin itu memerlukan makrifah. Makrifah tentang diri, makrifah tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, tadi saya bacakan dalam mukadimah kuliah pada malam ni, saya bacakan dua ayat. Saya lupa daripada surah apa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Apa maksudnya? Dan di dalam bumi ini, bila disebut dalam bumi ini, maknanya apa? Di dalam alam malakut bumi ini. Ayatun, tanda-tanda
yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah. Lil mukinin, bagi orang-orang yang yakin. Bukan beriman. Orang beriman tak dapat. Wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam malakut diri kamu tidakkah kamu lihat? Dengan apa? Dengan pandangan mata hati, basirah atau pandangan roh. Untuk apa? Untuk mendapatkan makrifah. Bila dapat makrifah, itulah jadi yakin. Dalam ilmu tauhid, dalil mengenal Allah yang kedua ialah dalil akli. Semua kita masih ingat apakah dalil mengenal Allah, apakah dalil akli mengenal wujudnya Allah. Jawabnya, dalil akli wujudnya Allah ialah wujudnya alam ini. Ini dengan akal. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja kamu lemparkan pandangan mata kepada kamu, kamu akan merasa wujudnya Allah. Ini Allah bagi tahu kita, kalau kita tengok zahir kejadian, kita akan rasa wujudnya Allah. Wa aynama tuwallu fasamma wajhu. Inilah dalil akli. Didetailkan oleh Allah mengapakah mereka itu tidak melihat unta bagaimana dijadikan, langit bagaimana ditinggikan, gunung ganang bagaimana ditegakkan sebagai pasak bumi, dan permukaan bumi ini diratakan oleh Allah. Ini dalil akli. Dengan melihat kejadian menerusi mata kepala, dalil akli. Tapi yang Allah sebut tadi, wa fi anfusikum wa fil ardi ayatun lil mukinin, dan di dalam malakut kejadian bumi itu terdapat tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaan Allah bagi orang-orang yang yakin. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kalau gitu kenapa kamu tak mau melihat dengan pandangan mata hati atau roh di dalam malakut kejadian diri kamu, supaya kita dapat mengenal Allah secara zauqi dengan memandang alam malakut. Nah, maknanya memandang alam zahir ini dapat ilmu mengenal Allah. Memandang alam batin, alam malakut, kita dapat makrifah. Saya dah selalu sebutkan di sini, ya. Patutnya tiap-tiap kita ni faham yang asas mengenai kejadian Allah. Antara kejadian Allah yang asas yang perlu kita ketahui ialah zahir kejadian dan batin kejadian. Zahir kejadian ini disebut dalam Quran alam mulk. Dalam Quran ada surah Mulk. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama, Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha berkat Allah di dalam kekuasaannya, biyadihi, dalam kekuasaannya, mulku, alam zahir. Akhir surah Yasin, Subhanalladzi biyadihi malakut. Jadi zahirnya alam mulku, batinnya alam malakut. Tengok alam yang zahir, kita dapat ilmu mengenal Allah dengan mata kepala. Ya. Melihat malakut dengan mata hati atau pandangan roh, dapat makrifatullah. Jadi begitulah, bila kita gunakan ni, kepahaman ni terhadap ungkapan tadi, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, mestilah kita uraikan
ungkapan ni menerusi dua kaedah mengenal Allah. Secara sama'i, keduanya secara zauqi. Secara sama'i kita akan dapat ilmu mengenal diri, mengenal Allah. Secara zauqi kita akan dapat makrifah mengenal diri dan makrifah mengenal Allah. Mengenal diri dan Allah secara sama ini dengan akal, dengan dalil-dalil tadilah. Sebagai contoh ya, dalil-dalil dalam Quran tentang kejadian manusia banyak juga disebut dalam surah Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa khalaqnal insana min sulalatin min tin. Kami jadikan manusia itu daripada tanah yang terpilih, intisari tanah yang terpilih. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Kemudian kami jadikan nutfatan, titik air mani, fi qararim makin, di dalam rahim yang teguh. Summa khalaqna nutfata alaqatan wa khalaqna alaqatan mudghatan wa khalaqna mudghatan idhama fakasawna idhama lahman summa ansa'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ini ayat ini menceritakan macam mana yang kejadian kita daripada setiap mani kepada alaqah, segumpal darah, daripada segumpal darah kepada mudghah, segumpal daging, kemudian Allah jadikan tulang. Tulang itu akhirnya dengan apa? Dengan lahma ni daging ya. Hadis Nabi pun ada sebut tentang kejadian kita. Kata Rasulullah, dalam bentuk air mani selama 40 hari. Dalam bentuk alaqah 40 hari. Dalam bentuk mudghah 40 hari. Bila sudah 40 hari ini 3 kali 120 kali 20 hari, sudah selama 4 bulan, masuk bulan kelima, kata Rasulullah, maka Allah utuskan malaikat. Malaikat inilah yang akan memasukkan roh dalam mudghah tadi ya. Dalam hadis, dalam Quran sama. Jadi ini dengan ilmu dari Quran dan hadis Nabi dan huraian para ulama, kita dapat mengenal diri kita, bagaimana Allah jadikan, dan dapat mengenal Allah yang menjadikan. Ini kita dapat ilmu dengan menggunakan akal. Tetapi mengenal diri dan mengenal Allah secara zauqi ni tuan-tuan, ini bukan guna akal, menggunakan hati ya, menggunakan hati dengan cara apa? Menerusi zikir dan tafakur. Zikir dan tafakur yang berterusan. Bila zikir dan tafakur berterusan, akhirnya nanti Allah sampaikan ke tingkat tadzakur. Bila sampai tingkat tadzakur itu, berarti orang yang zikir dan tafakur akan dapat mengenal diri ya secara zauqi, dan juga akan dapat mengenal Allah secara zauqi. Yang mereka dapat ialah makrifah. Yang mereka dapat ialah makrifah, ilmu yang pada akal tadi yang didapati secara sama'i, ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati menjadi makrifah. Jadi yang kedua inilah, mengenal diri dan mengenal Allah secara zauqi, inilah yang sebenar-benarnya orang yang
telah berjaya mengenal hakikat diri dan hakikat Allah. Tapi masih perlu lagi kita pahami macam mana proses mengenal diri dan Allah itu secara zauqi melalui zikir dan tafakur. Kita gunakanlah untuk memahami ini, prosesnya ini, kita gunakanlah apa yang Allah ceritakan dalam Quran. Golongan ulul albab disebut di dalam ayat 191. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ulul albab itu ialah mereka yang sentiasa berzikrullah dan sentiasa tafakkur dalam apa juga keadaan mereka berdiri, duduk, berbaring, jaga maupun tidur. Terus menerus. Bermakna ada kaedah, ada ilmunya yang Rasulullah ajar kepada sahabat. Ulul albab ni adalah sebahagian daripada sahabat. Jadi ini cerita betul sebab Allah sendiri. Dan tentunya Nabi Muhammad yang mula-mula mengamalkan zikir dan tafakur sampai dikurniakan oleh Allah makrifah. Sebab itu diajarkan kepada setengah sahabat. Setengah sahabat terus berzikir dan tafakur sehingga akhirnya mereka dapat mengenal Allah secara zauqi, mengenal diri dan mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi daripada ayat ni tuan-tuan, ayat 191 surah Al-Imran ni, kita dapat tahu. Pertama, golongan ulul albab adalah golongan orang yang umat Nabi Muhammad yang benar-benar mencapai, dapat mengenal diri dan mengenal Allah secara zauqi. Yang kedua, amalan yang bila diamalkan menyampaikan seseorang itu kepada makrifah diri dan makrifah Allah, ialah zikir dan tafakur. Inilah hasil berzikir dan tafakur, itulah dinamakan zauqi. Mengenal Allah secara zauqi dengan rasa pada jasmani dan rohani. Bila saya sebut macam ni, cuba kita, sesudah saya bacakan ayat 191, cuba kita baca ayat yang sebelumnya, ayat 190. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di kawasan langit, begitu juga di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di bumi, begitu juga di alam malakut peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungan dan kesempurnaannya yang dapat disaksikan, dilihat oleh pandangan mata hati atau pandangan roh ulul albab. Jadi ulul albab ni tuan-tuan, berdasarkan ayat 190, 191 surah Al-Imran, mereka adalah sebahagian sahabat yang berjaya mengenal Allah secara zauqi, berjaya mengenal hakikat diri dan hakikat Allah secara zauqi. Jadi orang inilah yang tepat kita sebutkan, kita jadikan contoh. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi kalau ada orang tanya, siapa di antara umat Nabi Muhammad ni yang benar-benar berjaya mengenal diri dan mengenal Allah? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa dia? Jawabannya ulul albab. Dalilnya ayat 190 hingga 191 surah Al-Imran. Ini tak boleh nak ditolak.
Walaupun saya sudah terangkan begitu terang tuan-tuan, kita perlu atau kita masih boleh lagi menambahkan pencerahan proses ini. Proses ini tuan-tuan boleh kita pahami daripada apa yang berlaku pada Nabi Musa alaihissalam. Kerana Nabi Musa memang disebut dalam Quran difanakkan oleh Allah, dan babak-babak Nabi Musa difanakkan itu daripada awal hingga akhir Allah ceritakan. Babak awalnya apa dia? Babak awalnya Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asrin fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah. Kami janjikan kepada Musa AS bahawa kami Allah akan kurniakan kepadanya kitab Taurat. Tapi sebelum kami kurniakan kitab Taurat, Nabi Musa AS mestilah pergi meninggalkan Bani Israel, uzlah, meninggalkan Bani Israel, dan khalwat di Bukit Tursina selama 30 hari 30 malam. Wa atmamnaha bi asrin, lalu kami tambahkan lagi dengan 10 hari 10 malam. Fatamma miqatu rabbi arba'ina lailah, maka genaplah masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah selama 40 hari 40 malam. Ini cerita awal Nabi Musa. Nak dapat apa? Makrifah. Nak kenal diri, kenal Allah. Jadi Nabi Musa pergilah Bukit Tursina seorang-seorang. Tuan-tuan ingatkan, ada bawa bekal. Bekal air lah, setakat apa yang ada. Mungkin makanan itu buah tamar biasa. Tapi sebanyak mana? Untuk 40 hari ke? Ada Seorang ulama tasawuf nama Syekh Surawardi, dalam kitabnya Awariful Ma'arif, saya dah baca Syekh Surawardi ni kata, ketika Nabi Musa duduk seorang di Bukit Tursina ni selama 40 hari 40 malam, tak makan tak minum. Tapi kita yang hairan, sebab Ashabul Kahfi 309 tahun tak makan tak minum. Nabi Allah Uzair 100 tahun. Apa tadi? Ashabul Kahfi selama 309 tahun tak makan tak minum. Nabi Allah Uzair 100 tahun. Kalau Nabi Musa 40 hari 40 malam tak lama lah. Jadi sesudah tamat 40 hari 40 malam ni tuan-tuan, diceritakan oleh Allah pada ayat 143 Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma ja'a Musa limiqatina, maka apabila Nabi Musa telah menamatkan masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah, 40 hari 40 malam, wa kallamahu rabbuhu, Tuhannya Allah bercakap-cakap dengannya. Qala Rabbi arini anzur ilaik, maka Nabi Musa berdoa, ya Allah, tunjukkanlah aku, berilah peluang aku untuk melihat zatmu. Qala lan tarani, maka Allah menjawab dengan firman-Nya, lan tarani, ya Musa, engkau tak boleh nampak aku dengan kedua-dua matamu. Walakin dur ilal jabali, akan tapi engkau tengok baik-baik Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Fa ini istaqarra makanahu fasawfa tarani, sekiranya engkau dapati Bukit Tursina dan sekitarnya tetap wujud macam yang kau lihat, nescaya engkau boleh nampak aku dengan kedua matamu, ya Musa. Tapi Allah terangkan seterusnya. Falamma tajalla Rabb Musa sa'iqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin.
Akhirnya berlakulah Allah tajallikan. Apa yang Allah tajallikan bukan zatnya. Yang Allah nampakkan bukan zatnya. Tanda yang menunjukkan zatnya. Itulah. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali. Maka apabila Tuhannya Allah mentajallikan ayat atau tanda kewujudan zatnya menerusi Bukit Tursina, ja'alahu dakka, menjadikan Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya hilang lenyap, dipanakkan oleh Allah. Sampai sekarang Bukit Tursina masih ada. Hilang lenyap itu maksudnya dipanakkan. Nabi Musa tak nampak lagi. Bukit Tursina dan kejadian hilang. Karena nak melihat Bukit Tursina itu akhirnya dengan wa kharra Musa sa'iqa. Sa'iqa itu maknanya pingsan. Tapi diterangkan oleh ramai ulama tasawuf, karena kalau pingsan sesudah sembuh dari pingsan, tentu Nabi Musa bingung. Tapi tidak, bila Nabi Musa sudah pulih daripada fananya, dia bercakap, segera bercakap, menunjukkan dia tidak bingung. Falamma afaqa, maka sesudah Nabi Musa itu pulih daripada fananya, qala, dia segera berkata, subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Maha suci Engkau ya Allah. Kalau gitu ya Allah, aku serah diri dari batin aku untuk menjadi hamba-Mu, sebaik-baik hamba-Mu ya Allah. Dan aku rasa inilah ya Allah titik permulaan aku mukmin, aku beriman kepada Engkau, percaya kepada Engkau yang sebenar-benarnya ya Allah. Daripada wa ana awalul mukminin ini, maka timbullah dalam Quran golongan al-awwalun. Siapa-siapa orang-orang mukmin yang difanakkan oleh Allah, dia akan merasa itulah titik permulaan hakikat iman yang sebenar. Jadi golongan al-awwalun itu ialah golongan orang-orang yang difanakkan oleh Allah, yang merasa titik permulaan hakikat iman mereka yang sebenar baru bermula. Ayat 100 surah Taubah, tuan-tuan, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, As-sabiqunal awwalun. As-sabiqunal awwalun. As-sabiqun itu istilah, al-awwalun itu juga istilah. Jadi kerana dua-duanya istilah, tak boleh nak dimaknakan dengan makna bahasa. Kalau dimaknakan dengan makna bahasa, tak tercapai maksud yang sebenar. As-sabiqun al-awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina taba'uhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Tak apalah, ini kita biarkan, kita tumpukan pada pengalaman Nabi Musa tadi. Jadi Nabi Musa difanakkan oleh Allah. Merusi fanak inilah, tuan-tuan, Nabi Musa akan mengenal diri dan mengenal Allah. Mengenal diri macam mana? Rupanya betul. Yang wajib al-wujud itu hanya Allah. Seluruh makhluk adalah mungkin al-wujud. Kerana apa? Nabi Musa rasa semua kejadian hilang, kejadian diri, wujud diri pun hilang. Sebab itulah, dalam ilmu tauhid, wujud Allah itu wajib al-wujud. Wujud makhluk itu mungkin al-wujud. Macam bayang-bayang, seperti bayang-bayang. Macam ada, macam tak ada. Macam ada bila kita tengok dengan mata kepala, kita rasa ada. Macam tak ada bila Allah fanakkan. Betul kan? Jadi pandangan ulama tauhid mengenai wujud makhluk, perbezaan wujud Allah dengan wujud makhluk itu betul. Wujud Allah wajib al-wujud. Wujud makhluk mungkin al-wujud, seperti bayang-bayang.
Macam ada, macam tak ada. Macam ada ketika Nabi Musa tengok dengan mata kepala Bukit Tursina dan kejadian sekitar ada. Macam tak ada bila difanakkan, hilang. Jadi Nabi Musa pun rasa pendengarannya hilang, penglihatannya hilang, daya kekuatannya hilang, semua hilang. Kenapa? Disampaikan oleh Allah hakikat. Hakikat sifat qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Jadi 7 sifat ni meningkatlah kepada sifat maknawiyah. Kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu hayyan, kaunuhu aliman, kaunuhu sami'an, kaunuhu mutakaliman. Jadi bila Nabi Musa ni tuan-tuan pulih daripada fanaknya, apa yang kekal pada dirinya? Rupa-rupanya dia mendengar, dia melihat dengan Allah, dia mendengar dengan Allah. Ini yang dinamakan la haula wala quwata illa billah. Daya kekuatannya pun dengan Allah. Kewujudan dirinya pun dengan wujud Allah. Jadi dengan itu tuan-tuan, barulah Nabi Musa mengenal diri. Rupanya dirinya itu macam ada wujud, tak ada. Wujud diri itu macam tak ada. Itu betul lah. Yang wujud hanya Allah. La mawjudah illallah. Pendengarannya hilang. Yang mendengar itu hanya Allah. Yang melihat itu hanya Allah. Yang berkehendak itu hanya Allah. Yang berkata-kata itu hanya Allah. Yang berilmu hanya Allah. Hakikat diri kosong. Inilah mengenal hakikat diri secara zauqi. Mengenal Allah secara zauqi. Jadi yang didapat, Nabi Musa dapat ialah ma'rifatullah. Ma'rifah tentang diri dan ma'rifah tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga lah ulul albab ni. Apabila ulul albab ni dibukakan berbagai hijab yang melindungi pandangan roh atau pandangan mata hati, maka mereka nampak alam malakut. Ketika itulah difanakkan. Jadi ulul albab dapatlah mengenal hakikat diri dan mengenal hakikat Allah secara zauqi. Inilah yang dimaksudkan man arafa nafsahu zauqiyan faqad arafa rabbahu zauqiyan. Harus betul ni. Kalau tuan-tuan tengok YouTube ni atau TikTok sana, mereka ni bercakap-cakap ya, mengenal diri itu. Bila dicakapkan ini bukan tak boleh sampai kepada secara zauqi, itu masa ilmu. Macam-macam kaedah yang mengenal diri. Nak mengenal diri, nak mengenal Allah itu mesti melihat diri. Kerana hakikat diri itu hakikat Allah. Itu dah salah. Nak mengenal diri itu mesti tahu bahawa kejadian diri itu adalah daripada Nur Muhammad. Dan kejadian seluruh makhluk ini pun daripada Nur Muhammad. Kalau tak tahu ini, tak dapat mengenal diri, tak dapat mengenal Allah. Selagi dicakapkan, tuan-tuan, diterangkan dengan bahasa, itu masih peringkat ilmu, bukan makrifah. Ya. Mengenal diri secara zauqi, mengenal Allah secara zauqi, dapat makrifah ini. Itu tadi ya, dicontohkan pengalaman Nabi Musa, pengalaman ulul albab, dan juga pengalaman Nabi kita Muhammad SAW. Nabi Muhammad memang sudah melalui mengenal diri saya zauqi, iaitu semasa Jibril menyampaikan 5 ayat daripada suratul Alaq. Kali pertama Jibril bertemu dengan Rasulullah di atas Jabal Nur di dalam Gua Hira. Saya selalu dah sebut ayat tu ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat yang ketiga, Iqra' wa rabbukal akram. Di zaman moden ini, tuan-tuan, ada seorang ulama tasawuf bernama Syekh Nikmatullah Nahjuani. Dia menyusun sebuah kitab tafsir yang diberi title Al-Futuh Al-Ghaibiyah. Futuhul Ghaibiyah. Dalam kitab tafsir yang disusun oleh Syekh Nikmatullah Nahjawani ini, ketika beliau menafsirkan ayat pertama dan ayat ketiga suratul Alaq, dia kata apa? Dia kata sebenar-benarnya pada hakikatnya Rasulullah SAW diperintah oleh Allah supaya menyebut dan mengulang-ulang sebut terus-menerus nama Allah yang Maha Agung. Allah, Allah. Sehingga benar-benar Nabi dapat mencapai tujuan menyebut kalimah Allah, Allah itu sampai ke tingkat Bismillah alladzi khalaq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Maknanya kalau dihuraikan, tuan-tuan, Nabi Muhammad diperintah oleh Allah menyebut Allah, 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 Allah sambil tafakur khaliqu kulli syai'in. Sebut namanya Allah, tafakurnya sifat keagungannya, sifat jalalnya, sifat uluhiyahnya, khaliqu kulli syai'in. Allah yang menjadikan tiap-tiap sesuatu. Jadi Nabi sebutlah Allah, Allah, Allah sambil muraqabah terhadap khaliqu kulli syai'in. Satu lagi, Iqra' wa rabbukal akram. Allah, Allah, Allah sambil bermuraqabah al-akram. Al-akram ni salah satu sifat rububiyah. Sifat uluhiyah menjadikan hati Nabi takut, menggetar. Sifat rububiyah memberi kesan hati Nabi jadi tenang. Seluruh anggota jadi stabil. Inilah yang disebut tadi ayat 23 surah Az-Zumar. Taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah dzalika hudallah yahdi biman yasha wa man yudlillahu fala lahu min had. Ini dalilnya. Jadi Rasulullah lah orang pertama mengalami seperti yang Allah sebut dalam ayat 23 surah Az-Zumar. Ada orang bertanya, apakah dalil yang menunjukkan itu pengalaman Rasulullah? Ulama jawab, Quran itu kan akhlak Nabi. Akhlak Nabi. Quran itu adalah akhlak Nabi. Semua ulama itu bercakap. Yang mula-mula bercakap itu Aisyah. Sayyidatina Aisyah, apabila ditanya oleh sahabat sesudah kewafatan Rasulullah, maka Sayyidatina Aisyah kata, innama khuluquhu al-Quran. Kalau kamu nak tahu akhlak Nabi, apa yang Allah sebut dalam Quran, itulah akhlak Nabi. Zahir dan batin Nabi itulah akhlak dia. Jadi kalau gitu, tentulah ayat 23 ni surah Az-Zumar itu memang sudah menjadi amalan Rasulullah, kebiasaan amalan Rasulullah, sudah dilalui oleh Rasulullah. Taqsairu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Dan orang-orang yang belajar tasawuf berzikir pun, kalau dia zikir sungguh-sungguh, pimpinan yang betul, dia akan melalui apa yang Allah sebut ni. Bukan hanya untuk Rasulullah, untuk siapa yang berzikir dikurniakan oleh Allah
mengenal diri, mengenal Allah secara zahir, dia akan melalui ini. Bila Allah bukakan hijab untuk melihat tanda keagungannya, jadi takut dan mengeletak. Bila Allah akhiri babak itu, Allah ganti dengan ditunjukkan sifat-sifat kesempurnaannya, rububiyahnya, hati jadi tenang, anggota jadi stabil. Ini memang dua memang dua kesan. Bila kita ingat keagungan Allah, hati kita takut. Lemah badan kita, berat, menggigil. Sebaliknya, bila kita ingat sifat-sifat rububiyah Allah, hati kita tenang. Anggota kita stabil dan ringan. Takut, kemudian takut hilang berganti dengan tenang. Kan ada dua tuan-tuan kesannya yang disebut oleh Allah tadi. Kesan dari sifat hati pun dua, yaitu takwa dan tawakal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yaktasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu. Innallaha balighu amri. Qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Takwa dan tawakal. Timbulnya sifat takwa pada seorang mukmin itu kerana mandang keagungan Allah, uluhiyah Allah. Jadi ketakwaan seorang mukmin kerana takut kepada Allah, mandang uluhiyah dia. Tawakal pula sebaliknya, memandang sifat-sifat rububiyahnya, sifat-sifat kesempurnaannya, keampunannya sempurna, rahmatnya sempurna, kasih sayangnya sempurna. Jadi hati kita bergantung Allah yang maha sempurna, jadi hati kita jadi tenang. Itulah tawakal. Jadi orang yang bertawakal itu ialah orang yang berjaya memandang sifat rububiyah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak salah saya dah cerita Nabi Muhammad dalam perjalanannya dalam usahanya melarikan diri pada kota Makkah, kan Nabi masuk ke gua Sur, di atas Jabal Sur. Mula-mula kan Sayyidina Abu Bakar takut, Nabi Muhammad pun tentulah mungkin takut. Ini ada disebut dalam ayat 40 surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Illa an tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya isnain id huma fil ghar id qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana wa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimatal ladzina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya wallahu azizun hakim. Di dalam ayat ni tuan-tuan, Nabi Muhammad ketika dalam gua Sur ni dapat pertolongan Allah. Apa dia? Wa anzalallahu sakinatahu alaihi. Allah kurniakan kepada Nabi dan Abu Bakar ketenangan, sakinah. Sakinah itu makna dalam bahasa kita tenang. Tapi sakinah yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat ini bukanlah sebarang ketenangan seperti yang dirasai oleh manusia. Ya. Ketenangan di sini ketenangan yang khusus, yaitu ketenangan ketika Allah bukakan berbagai hijab.
hijab yang melindungi pandangan roh, pandangan hati, sehingga pandangan hati, pandangan roh itu semata-mata memandang rububiyah Allah. Ketika itulah keadaan manusia pada masa itu dapat sakinah daripada Allah yang tak boleh nak digambarkan. Ketenangan ketika Nabi bermuraqabah ma'iyah ni, tuan-tuan, bersama Abu Bakar. Nabi yang pertama merasakan makhluk hilang. Sebab seorang yang duduk dalam hakikat muraqabah ma'iyah. Muraqabah ma'iyah ni dasarkan pada ayat 4 surah Al-Hadid ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Jadi bila kita berzikir, menyebut namanya Allah sambil tafakurkan Allah beserta kita, satu tingkat nanti Allah sampaikan ke tingkat muraqabah ma'iyah, macam yang Nabi lakukan ketika dalam gua itu, seluruh makhluk hilang. Sehingga tentera Quraisy yang mengepung pun tak ada. Bukit Sur, Jabal Sur pun tak ada. Gua Sur pun tak ada. Semua tak ada. Siapa yang pernah melalui, dia berjaya disampaikan Allah kepada setingkat muraqabah ma'iyah, dia akan merasa begitu. Nabi dan Abu Bakar itu merasa berada di satu tempat yang sangat lapang sejauh mata, pandangan mata. Lapang selapang-lapangnya, tak ada apa pun. Apa kejadian pun tak ada. Yang dirasa diri dia, diri Rasulullah, diri Abu Bakar ada. Lepas tu, kedua-duanya merasa berada di satu tempat yang sangat lapang, sangat luas. Badan merasa terlalu ringan, macam melayang-layang. Tapi orang yang susah nak menerima ni, pengalaman muraqabah ni, akan menganggaplah itu tak ada berlaku, itu semua syaitan, itu hanya yang diistilahkan itu hanya halusinasi saja. Bukan, tuan-tuan, memang hakikat begitu. Sebab Allah sendiri dah sebut wa anzalallahu sakinatahu alaihi. Kalau kita didudukkan Allah dalam keadaan sakinah, macam itulah, tuan-tuan. Seluruh makhluk hilang. Yang dirasa ada hanya Allah. Akan berasa di satu tempat yang sangat lapang dan luas. Suasana keadaan tak boleh nak digambarkan. Jadi ketika itu tentulah hilang rasa takut Nabi Abu Bakar. Kenapa? Tentera Quraisy pun tak ada. Apa itu, Gua Sur pun tak ada. Semua tak ada. Hanya sakinah. Kalau tuan-tuan berzikir, disampaikan Allah kepada tingkat muraqabah ma'iyah ni, insya-Allah tuan-tuan berfaham. Jadi kita simpulkan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, itu wajiblah kita fahami dengan dua kaedah, mengenal diri dan mengenal Allah secara sama'i dan secara zauqi. Secara sama'i kita akan dapat ilmu mengenal diri, dan ilmu mengenal Allah menggunakan dalil-dalil ayat Quran dan hadis-hadis Nabi, menggunakan kebijaksanaan akal. Yang kita dapat hanya ilmu mengenal diri, ilmu mengenal Allah. Tapi mengenal diri secara zauqi dan mengenal Allah secara zauqi, kita akan dapat ma'rifatullah. Ilmu kita pada akal tadi ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati, jadilah ma'rifatullah. Inilah yang sebenar. Untuk mengenal Allah secara zauqi, mengenal diri secara zauqi itu mestilah menerusi amalan zikir dan tafakur.
seperti yang Allah tunjukkan dalam Quran diamalkan oleh golongan ulul albab. Sebab itu dalam Quran Allah nyatakan innama yatadzakkaru ulul albab. Itu berarti ulul albab yang benar-benar mengenal Allah, mengenal diri secara tauhid. Kenapa? Mereka sentiasa zikir dan tafakur disampaikan oleh Allah ke tingkat tadakur. Zikir, tafakur, tadakur. 3 serangkai. Tanpa zikir, tanpa tafakur, tak akan dapat tadakur. Maknanya, dalam hubungan ungkapan tadi, tak akan dapat mengenal Allah secara tauhid. Melalui zikir dan tafakur disampaikan oleh Allah ke tingkat tadakur, maka orang tersebut akan dapat mengenal diri, mengenal Allah secara zauqi. Dapat dikunjungkan oleh Allah ma'rifatullah. Jadi saya pikir cukuplah setakat ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada siapa nak bertanya? Satu soalan. Perbezaan antara Bismillahirrahmanirrahim, Wallahu ahad dengan ahadiyah. Macam mana? Perbezaan antara Bismillahirrahmanirrahim, Wallahu ahad dengan ahadiyah. Di situ ada Qul huwallahu ahad, itu ahad. Daripada ahad tu ahadiyah. Perbezaan sama juga, kodrat dengan kaunu qadiron. Kalau kita belajar tauhid, Allah berkuasa. Sifat Allah, sifat kodrat. Kita tahulah, sifat kodrat ni Allah berkuasa. Ini ilmu pada akal. Tetapi kaunu qadiron, itu mestilah melalui zauqi. Begitu juga lah. Qul huwallahu ahad, Allah itu kita faham. Itu ilmu. Tetapi ahadiyah itu makna kaunuhu ahadiyah. Sentiasa Allah itu Jadi ahadiyah itu ialah kesaan Allah bila dipandang dari sudut tiap-tiap satu kejadian. Ya, maksudnya bila kita tengok gelas, tengok cawan, tengok meja, ini satu-satu. Kita tengok kipas, Allah pun sendiri. Tengok apa ni? Maknanya bila melihat wujudnya Allah, ya, menerusi kacamata tiap-tiap kejadian, Allah tetap ahadiyah. Ada satu lagi wahidiyah, daripada wahidul qahar. Daripada wahid jadi wahidiyah. Wahidiyah ni berbeza dengan ahadiyah. Kalau ahadiyah, kita melihat kesaan Allah dari kacamata tiap-tiap satu makhluk. Tetapi wahidiyah, kita lihat kesaan Allah dari sudut seluruh makhluk secara kolektif. Seluruh makhluk, semua makhluk secara kolektif. Itu jadi wahidiyah. Jadi ada beza. Kemudian tadi bismillah. Saya tak faham. Nak tanya macam mana? Beza ahad dengan ahadiyah. Ya. Bismillah itu tak ada, hakikat bismillah itu ada, tapi macam mana nak beza? Hakikat bismillah, memang tuan-tuan, pandangan setengah ulama yang selalu kita dengar dekat YouTube, dekat TikTok, siapa zikir Allah ni tak ada faedah, itu satu kesalahan besar. Satu kesilapan yang sangat besar, berdosa. Kalau nama kita hebat, ayah kita bagi nama kita hebat, Muhammad Fatih, hebat. Tiba-tiba kita kata nama engkau, nama Fatih ni tak ada apa lah.
Tak ada faedah. Marah tak orang tu? Marah tak? Marah. Nama kau Haji Zul ni pun tak ada faedah. Marah itu. Ini Allah menamakan dirinya dengan Allah. Ayat 14 surah Taha. Innani ana Allah. Ketahuilah sesungguhnya aku ni, nama aku ni Allah. Tiba-tiba muncul ulama. Siapa menyebut Allah, dia berdosa akan dimasukkan ke neraka. Tak ada faedah. Marah tak Allah? Marah. Innani ana Allah. La ilaha illa ana. Ditambah lagi. Tiada ilah kecuali aku. Sifat yang utama ilah. Fa'budni. Maka sembahlah aku. Wa aqimi solah li zikri. Dirikanlah solat untuk ingat aku. Ingat Allah lah. Senang-senang saja. Siapa ulama yang mula-mula mengatakan zikir Allah tu tak boleh, berdosa, masuk neraka? Ibnu Taimiyah. Dalam kitabnya Majmu' lil Fatawa. Lalu pandangan ini pada abad 12 diwar-warkan oleh Muhammad bin Abdul Wahab. Jadi sampai sekarang lah siapa yang terpengaruh dengan pandangan Muhammad bin Abdul Wahab memang fikir Allah tak ada faedah. Saya dulu ada seorang ustaz dari Kedah. Dia nak buat tesis MA. Dia minta tajuk dalam bab zikir boleh tak? Kata saya boleh. Saya kata gini, buat satu tajuk tesis awak ni, kalau PhD pun layak. Kalau buat peringkat MA pun senang. Tajuknya begini. Kedudukan dan kepentingan zikir ismuzat Allah. Kedudukannya itu maknanya kebenaran yang ada tak dalam Islam. Kepentingannya itu apa? Kegunaannya. Dia pun daftar dekat USM. Supervisornya seorang Wahabi. Jadi ditukar Sekarang macam ni. Zikir Allah ni dalam Islam tak ada. Awak buat kajian yang membuktikan zikir Allah ni tidak disyariatkan dalam Islam. Dalam Quran tak ada dalil, dalam hadis tak ada dalil. Jadi ustaz ni tukar. Dia akhirnya dapat ijazah MA. Tesisnya itu dicetak. Dan kebetulan saya dapat satu salinan. Saya pun terperanjat. Saya tengok supervisor dia padan lah, orang Wahabi. Lalu saya suruh murid saya, Dr. Said Lutfi, kebetulan dia nak buat ijazah PhD. Dia tanya apa tajuk. Awak tulis ini. Awak tulis ini, awak lawan buku ustaz ini. Said Lutfi buatlah ijazah tu, zikir Allah, kedudukan dan kepentingannya. Dia buat di kat UM dia dapat ijazah. Dan tesisnya itu sudah diterbitkan dengan tajuk zikir Allah, jalan menuju pada hakikat dan makrifah. Maknanya sudah terjawab lah. Yalah, orang Wahabi dah macam itu. Cuba fikir tuan-tuan, kalau nak mati besok sebut apa? Habis kalau sebut Allah, dosa, masuk neraka, nak sebut apa? Ada pula tak boleh. Orang tersepak batu buat Allah, betul tak? Kalau ustaz ni tersepak batu, tersandung, apa dia sebut? Sejatuh apa? Apa nak sebut? Makcik-makcik kita pun sebut Allah. Kecuali yang makcik apa tu, yang latar. Kalau latar dia sebut lain, pucat. Jadi saya fikir cukuplah ya. Wallahu a'lam. Hakikat bismillah ni nantilah satu masa dia panjang lebar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، ولآبائنا، لأمهاتنا، لإخواننا، ولمعلمنا، مشايخنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.